Okay, parametric differentiation dia akan bagi x in term of t. Dia bukan x, dia tak ada lagi y in term of x lah. Dia akan bagi x in term of t and y also in term of t. Maka bila kita differentiate, kita akan jadi differentiate x with respect to t lah. So, benda bahagian sini kita differentiate lah untuk t tu. Bila kita differentiate y equation ini, kita akan differentiate y with respect to t, bukan respect to x ya, sebab dia dalam sebutan equation t. So bahagian benda-benda t ni semua jadi differentiate. Maka bila saya nak cari dy dx, kita akan guna chain rule. Jika kita akan start dengan dy over dt darab dt over dx. So di manakah dy over dt? Maka maksudnya ini kita masukkan sini. Yang ini kita masuk sini, tetapi ini dx dt itu dt dx. Kita kena songsangkan, terbalikkan dia. Okay, songsang ataupun terbalikkan dia. Baru kita masuk kepada formula ini dan kita buat hasil darab, maka kita akan dapat differentiate y with respect to t untuk yang parametric equation. Parametric equation maksudnya dia ada unknown yang ketiga. Dulu atas tu semua x, y je. Ada dua unknown saja. Bila unknown yang ketiga, t keluar, maksudnya itu soalan parametric lah. Saya rasa parametric awak boleh faham kot dengan tengok video tu. Okay. Bila kita nak differentiate lagi sekali, sebab dia dalam sebutan t kan, so sepatutnya hasil jawapan dy dx dia pun dalam sebutan t. Dan bila kita nak continue untuk second derivative dy dx, maka formula dia ialah ambil jawapan dy dx ni. Tapi bila kita ambil jawapan dy dx ni, jawapan dia dalam sebutan t. So bermaksud saya differentiate dy dx ni merujukkan kepada sebutan t. So itulah dia akan buat dy dx with respect to t. Macam mana saya nak respect kepada x sekali lagi untuk kali kedua? So kita akan darab lagi sekali dengan dt dx. So inilah formula dia.